Okay, silakan Saudara Joshua. What can you share with us? Yeah, once you get the land, what do you do with it? Yeah. So share with us, Saudara Joshua. Terima kasih Saudara James. Kenapa NCR ini harus menjadi agenda utama di dalam manifesto Parti Keadilan dan juga Pakatan Harapan dalam pilihan raya yang akan datang? NCR telah disebut banyak kali, berulang kali, malah menjadi buah mulut kebanyakan orang-orang asal di negeri Sarawak. Tetapi walau bagaimanapun komplain mereka, keluhan rakyat, impaknya tiada kena-mengena dengan keputusan pilihan raya. Oleh kerana itu, maka kami telah atur semula langkah-langkah perlu, langkah-langkah penting untuk mengutamakan isu ini. Kerana isu NCR, kita telah tahu ratusan kes telah dibawa ke mahkamah. Tetapi apakah punca persengketaan itu? Persengketaan itu timbul daripada pertindihan hak, overlapping of rights. Pertindihan hak yang dimaksudkan ini berlaku apabila pemilik tanah NCR, yang saya maksud NCR adalah Native Customary Rights, itu tanah adat. Berlaku pertindihan hak pemilik tanah NCR dengan syarikat-syarikat yang telah diberikan lesen, disebut provisional lease. Ya. Lesen-lesen ini telah mengambil alih hak terhadap NCR tanah adat, sehingga orang-orang asal menjadi marah. Apabila mereka marah, mereka bangkit melawan, ada menggunakan cara sendiri, ramai yang bawa ke mahkamah. Ya, tetapi apa hasilnya? Hasilnya sampai sekarang pun seperti yang saya pernah katakan, kes-kes yang dibawa ratusan itu walau menang pun masih kalah juga. Karena akhirnya adat tidak boleh diambil kira di dalam undang-undang. Jadi isu adat ini, no force of law. Ya, no force of law. Isu adat yang tidak ada kekuatan undang-undang ini menjadi mainan saja di mahkamah oleh musuh-musuh kita lah. Boleh dikatakan musuh, kerana mereka lah yang merompak tanah kita. Jadi kita anggap ini sangat serius. Kenapa? Kerana tanah bagi semua manusia bermakna harta, status dan kuasa. Oleh sebab itu, laungan reformasi Parti Keadilan amatlah bermakna pada rakyat untuk menuntut keadilan hak ke atas tanah, terutama sekali tanah NCR, Native Customary Right Land. Saya ingin ulangi lagi, yang kita maksudkan NCR hanya satu, yaitu Native Customary Rights Land, tanah hak adat. Ya, hanya tahu satu itu saja, tak ada lain. Kita tak kenal itu Native Communal Reserve, itu benda baru. Ya. Hak asasi ke atas tanah ada dikawal di bawah United Nations Declaration of Rights of Indigenous People, di mana Malaysia adalah pihak yang menandatangani perjanjian antarabangsa ini untuk melindungi hak orang-orang asal. Ya. Tapi pelik sekali, walaupun Malaysia adalah pihak yang bersetuju dengan deklarasi ini, apabila berlaku pertindahan hak, orang-orang asal tetap menjadi mangsa. Seolah-olah kerajaan Malaysia tidak membela orang-orang asal. Bukan hanya di Sarawak, malah di Semenanjung. Kita tahu pun orang-orang asli menjadi mangsa. Mereka menjadi mangsa di tanah air sendiri, di mana tanah-tanah hak mereka itu pun sama juga dicerobohi, dirampas, dicuri dan dijual kepada syarikat-syarikat besar. Jadi nampaknya
jenayah pencurian tanah ini adalah satu kebudayaan dalam kerajaan Barisan Nasional. Ya, Sarawak yang berlatar belakangkan UMNO selama ini, Barisan Nasional juga mempraktikkan undang-undang yang sama. Maka berlakulah apa yang kita dapati sekarang. Ya, berlakulah pergaduhan yang tidak berkesudahan. Masalah tanah adalah masalah rakyat. Oleh itu, gerakan reformasi tanah parti keadilan dan Pakatan Harapan terpaksa menggesa semua rakyat sekarang ini. Mudah-mudahan semua yang mendengar siaran kita malam ini untuk tampil ke depan. Jangan tunggu di belakang dan mengharapkan orang lain. Tampillah ke depan untuk membela hak diri. Dan kalau tidak tahu wadah yang baik, ikutilah pergerakan Parti Keadilan dengan reformasi. Kita bukan rasis, melainkan supaya semua kaum tidak mengira asal dan etnik mendapat pembelaan yang adil. Supaya dapat menikmati kemakmuran bersama di negara ini. Sarawak is certainly not enough for the greedy, but certainly is big enough for all the needy. Land grab is a crime. Rampasan tanah hak orang adalah satu jenayah. Dan mereka yang bertanggung jawab sebenarnya harus ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara karena telah mencuri tanah rakyat dan dijual kepada syarikat-syarikat. Land grab is a crime against humanity. Land is a commodity that cannot be replenished and therefore must be preserved. A prolonged contentious denial of a genuine right will eventually become a time bomb. History has shown that land dispute has triggered violence and uprising all over the world. Ya, penekanan ya terhadap hak tidak akan selamat selama-lamanya. Rompakan dan curian harta tanah oleh orang-orang tertentu tidak akan bertahan selamanya. Akan tiba masanya rakyat bangkit untuk menentang dengan cara apapun.